Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kami dari kumpulan 2 akan membentangkan laporan projek berkumpulan kami dan kami memilih Semdabi sebagai syarikat yang untuk dikaji dan berikut adalah senarai ahli kumpulan kami. Selain ini menunjukkan carta korporat Samdabi yang merangkumi segmen industrial, motos dan UMW. Bagi segmen industrial dan motos, Samdabi memiliki 100% kepentingan dalam syarikat pegangan utama, sekaligus menunjukkan kawalan penuh dengan perolehan melebihi 50% hingga 100% dan semua entiti ini disatukan sepenuhnya dalam penyata kawangan kumpulan. Bagi segmen UMW, Samdabi juga memiliki 100% dalam UMW Holdings Berhad. Namun, di peringkat operasi, terdapat pegangan 51% dan 74% yang menunjukkan kawalan majoriti serta pegangan 30%. 28% yang diklasifikasikan sebagai syarikat bersesukutu dengan pengaruh signifikan. Secara keseluruhan, carta ini menunjukkan strategi Samdabi dalam mengimbangi kawalan penuh, kawalan majoriti dan pengaruh signifikan mengikut kepentingan strategik setiap perniagaan bagi segmen industrial, kumpulan mempunyai 72 anak syarikat, 2 syarikat persekutu dan 11 usaha sama. Bilangan anak syarikat yang tinggi menunjukkan bahawa kumpulan mempunyai kepentingan kawalan majoriti, lazimnya dalam julat melebihi 50% hingga 100% pegangan ekuiti. Bagi syarikat persekutu pula, perolehan kepentingan adalah dalam julat 20% hingga 50% yang membolehkan kumpulan mempunyai pengaruh signifikan tanpa kawalan penuh. Manakala bagi usaha sama, kepentingan perolehan biasanya sekitar 50% atau berdasarkan perjanjian kawalan bersama, di mana keputusan strategik dibuat secara bersama. Dalam segmen motors, kumpulan mempunyai 114 anak syarikat, tanpa syarikat persekutu serta empat usaha sama. Ini menunjukkan fokus kumpulan terhadap kawalan langsung dalam segmen automotif dengan perolehan kepentingan anak syarikat lazimnya melebihi 50% pegangan ekuiti. Kewujudan usaha sama pula mencerminkan kerjasama strategik di mana kawalan dan risiko dikongsi bersama rakan niaga dalam julat perolehan sekitar 50%. Bagi segmen UMW, kumpulan mempunyai 42 anak syarikat, satu syarikat usul dan empat usaha sama. Anak syarikat dalam segmen ini menunjukkan perolehan keputingan kawalan majoriti iaitu melebih 50% yang membolehkan penyatuan penuh dalam penyata kewangan kumpulan. Manakala syarikat persekutu melibatkan pegangan antara 20% hingga 50% dan usaha sama pula melibatkan kawalan bersama berdasarkan perjanjian strategik. Dalam kategori others, kumpulan mempunyai 18 anak syarikat, 2 syarikat bersekutu dan 2 usaha sama. Walaupun bilangannya lebih kecil berbanding segmen lain, perolehan kepentingan kawalan masih memainkan peranan penting dalam menyokong operasi, sokongan dan pelaburan bukan teras. Julat perolehan adalah konsisten iaitu melebihi 50% bagi anak syarikat, 20% hingga 50% bagi syarikat bersekutu dan kawalan bersama bagi usaha sama. Secara keseluruhannya, perolehan kepentingan kawalan dalam julat per peratusan yang berbeza ini memberi kesan kepada kaedah Pelaburan kewangan anak syarikat akan disatukan sepenuhnya Manakala syarikat persekutu dan usaha, usaha sama direkodkan menggunakan kaedah ekuiti Selaras dengan tahap kawalan dan pengaruh yang dimiliki Baiklah seterusnya saya akan membincangkan tentang muhibah atas gabungan. Sebelum kita pergi lebih jauh, mari kita fahami dulu asas muhibah mengikut MFRS 3 iaitu gabungan penyertaan. Muhibah ialah aset tak ketara yang timbul apabila sebuah syarikat induk membayar balasan yang lebih tinggi daripada nilai saksama aset bersih yang telah dikenal pasti. Ia melambangkan nilai sinergi, reputasi jenama, dan manfaat ekonomi pada masa hadapan yang tidak boleh dikenal pasti secara berasingan. Untuk anak syarikat syarikat yang telah dipilih ialah UMW Holdings Berhad. Maklumat utama yang telah didedahkan oleh Sam Darby dalam dalam laporan kewangan adalah tarikh kawalan diperolehi untuk syarikat UMW. Yang pertama sekali pada 13 Disember 2023, Sam Darby hanya memperoleh kawalan sebanyak 61.2%. Namun begitu, pada 21 Mac 2024, Sam Darby telah memperoleh 100% pegangan kepada UMW Holdings Berhad. Status entiti untuk syarikat UMW ialah ia merupakan anak syarikat milik penuh selepas pengambil alihan baki kepentingan. Seperti yang kita sedia maklum, Sam Darby telah berjaya mengambil alih 100% pegangan dalam UMW pada tahun keuangan 2024. 2024. Kerana ini adalah pengambil alihan 100%, pengiraannya menjadi lebih terus ataupun direct. Sam Darby membayar balasan tunai kira-kira sebanyak 5.84 bilion. Apabila kita menolak jumlah nilai set sama aset bersih UMW yang telah diambil alih, baki yang tinggal akan diiktiraf sebagai muhibah. Mengikut laporan tahunan 2024, terdapat aset tak ketara sebanyak RM420 juta yang telah dikenalpasti hasil daripada gabungan ini. Penting untuk kita ingat, muhibah UMW ini tidak akan dilunaskan tetapi ia akan menjalani ujian kemerosotan nilai setiap tahun dia bawa di bawah MFRS 136. Sebelum kita beralih ke syarikat usaha sama dan juga syarikat bersuku itu, di sini saya ingin menerangkan bahawa kedua-dua syarikat ini dia berbeza sedikit daripada syarikat UMW. Kerana syarikat usaha sama dan juga syarikat bersuku itu ia direkod menggunakan kaedah equity di mana muhibah tidak akan ditunjukkan secara berasingan dalam penyata kedudukan kewangan. Ia termasuk dalam nilai pembawa iaitu carrying amount dalam pelaburan sahaja. Baiklah, untuk syarikat usaha sama, syarikat yang telah saya pilih adalah InnoCom Corporation Sendirian Berhad. Merujuk kepada senarai syarikat usaha sama pada muka surat 271 laporan tahunan Sam Darby, Sam Darby memegang sebanyak 53.8% kepentingan untuk syarikat InnoCom. Seperti yang telah saya uh, sebut sebentar tadi, berbeza daripada UMW, muhibah bagi syarikat Indocom tidak akan dipaparkan secara berasingan dalam kunci kira-kira kumpulan. Mengikut MFRS 128, kita akan menggunakan kaedah ekuiti. Jadi di sini, sebarang muhibah yang wujud semasa tarikh pelaburan adalah tertanam ataupun juga dikenalpasti sebagai embedded dalam nilai pembawa ter pelaburan tersebut dan berdasarkan gambar di sebelah ini kita dapat lihat bahawa Inoka Corporation sedia berhad membuat pelaburan sebanyak RM200 juta ringgit. Terakhir sekali untuk syarikat bersekutu, syarikat yang telah dipilih adalah BMW Malaysia Sdn Berhad. Untuk syarikat ini, Sam Darby mempunyai pegangan kepentingan sebanyak 49%. Prinsip perakaunan untuk syarikat BMW ini adalah hampir sama dengan Inocom di mana kita akan menggunakan kaedah ikuti. Namun, cabaran bagi syarikat bersukutuk adalah untuk memastikan kita hanya mengambil kepentingan dalam julat yang telah ditetapkan iaitu daripada 20% sehingga ke 50%. Jika terdapat perbezaan positif antara kos pelaburan dan bahagian aset bersih tersebut, ia akan dikategorikan sebagai muhibah tersirat ataupun implicit goodwill. Ini akan menunjukkan Sam Darby melihat potensi yang besar dalam perkhidmatan pembiayaan BMW untuk menyokong ekosistem automotif mereka. Dalam slide ini saya akan membentangkan analisis urus niaga anda syarikat bagi Saim Debi Berhad berdasarkan laporan tahunan 2024. Fokus utama saya adalah menilai sejauh mana syarikat mematuhi piawaian MFRS 10, 16 dan 124 melalui dua urus niaga utama iaitu sewa balik tanah dan yuran pengurusan. Pertama, kita lihat urus niaga sewa balik tanah di Malaysia Vision Valley melibatkan pihak berkaitan iaitu SD Guthrie Berhad. Dari sudut teori, piawan MFRS 16A tulises mewajibkan penyewa mengiktiraf aset hak guna dan liabiliti pajakan. Manakala MFRS 124 iaitu Related Party Disclosures pula menuntut pendedahan penuh ke atas identiti pihak berkaitan dan nilai transaksi bagi menjamin ketelusan. Dalam praktis Saim Debi, Saim Debi telah mendatangkan urus niaga ini secara khusus pada muka surat 145 dengan nilai RM11 juta. Ringgit. Di peringkat penyata kedudukan kewangan, komitmen ini diakonkan dalam nota 41 sebagai sebahagian dari perliabiliti pajakan kumpulan yang berjumlah RM2.7 juta. Ringgit. Kesimpulannya, Saim Debi telah mematuhi MFRS 16 dan 14 kerana mereka bukan saja mengiktiraf beban kewangan tersebut malah mendedakannya secara tulus untuk makluman pemegang saham. Di sini saya nyatakan ringkasan urus niaga sewa balik tanah dan di mana saya mendapatkan maklumat urus niaga tersebut. Dalam slide ini, saya telah memasukkan nota tujuh dan statements of profit or loss yang berkaitan dengan perkhidmatan pengurusan iaitu management fees. Seterusnya adalah urus niaga yuran pengurusan yang dikenakan oleh syarikat induk kepada anak-anak syarikat. Dari sudut teori, di sinilah MFRS 10 iaitu Consolidated Financial Statements memainkan peranan penting. Elemen utama MFRS 10 adalah penyingkiran iaitu elimination. Segala urus niaga dalam kumpulan seperti yuran pengurusan mestilah dihapuskan dalam akaun penyatuan supaya hasil dan untung kumpulan tidak terlebih lapor atau double counting. Dalam practice time DB, Samdebi Holdings berhad telah mengenakan charge kepada subsidiary seperti bahagian mutus dan industrial. Walaupun ia muncul dalam individu pada nota 7 iaitu pada muka surat 195, namun dalam ekon angka ini telah disingkirkan melalui pelarasan penyatuan. Kesimpulannya, Sam Debbie mematuhi MFR 10 dengan memastikan hanya transaksi dengan pihak luar saja dilaporkan dalam penyata kewangan konsolidasi membuktikan integriti dalam proses penyatuan akaun mereka. Sekian itu sahaja daripada saya. Menurut MFRS 128, syarikat bersekutu ditarifkan sebagai entiti di mana pelabur mempunyai pengaruh signifikan lazimnya aa, melalui pegangan ekuiti antara 20 hingga 50% tetapi tidak mempunyai kawalan. Piawaian ini menetapkan bahawa pelaburan dalam syarikat bersekutu hendaklah diakaunkan menggunakan kaedah ekuiti. Di bawah kaedah ekuiti, Pelaburan pada awalnya diiktiraf pada kos dan kemudiannya diselaraskan bagi mengiktiraf bahagian pelabur ke atas keuntungan atau kerugian selepas pemerolehan. Berdasarkan laporan tahunan 2024 Samdabi Berhad menyatakan dalam polisi perekonomian mereka bahawa pelaburan dalam syarikat bersekutu diakaunkan menggunakan kaedah ekuiti. Pengiktirafan awal direkodkan pada kos. Pengiktirafan yang seteru, pelarasan yang seterusnya nilai pelaburan diselaraskan untuk mengambil kira bahagian keuntungan atau kerugian pemerolehan dan perubahan lain dalam aset bersih syarikat bersekutu tersebut. Contoh syarikat bersekutu Samdabi adalah Kubota Malaysia Sdn Berhad yang memiliki pegangan 40%, Gas Malaysia Synergy Drive Sdn Berhad 30%, APEC Energy Rental PTE Limited Group 30%, Chap Singapore Private uh, Limited Group 30% dan Ctech Construction System uh, Pty Limited 34%. Seterusnya, kita lihat kepada transaksi Siam Dabi dan juga syarikat bersekutu. Menurut MFRS 124, entiti mesti mendedahkan sifat hubungan pihak berkaitan serta maklumat mengenai transaksi dan baki yang belum dijelaskan untuk membolehkan pengguna memahami kesan potensi hubungan tersebut terhadap penyata keuangan. Amalan syarikat adalah syarikat melaporkan urus niaga dengan terperinci contohnya. Pembelian produk dan perkhidmatan bernilai RM19 juta daripada Citec Construction. Jualan barangan atau perkhidmatan sebanyak RM313 juta dan pembelian barangan sebanyak RM356 juta daripada Perdua dan kumpulannya serta sembangan bernilai RM330 juta kepada Yayasan Saim Dabi. Seterusnya kita lihat kepada urus niaga antara syarikat dalam kumpulan bagi usaha sama. Usaha sama ataupun joint venture adalah pengaturan bersama di mana dua atau lebih pihak mempunyai kawalan bersama ke atas sesuatu entiti dan berhak ke atas aset bersih entiti tersebut. Keputusan aa, mestilah dipersetujui bersama dalam pelaporan kewangan, kepentingan dan dalam usaha sama direkod menggunakan keadaan ekuiti. Okey, Contoh syarikat usaha sama uh, Samdabi adalah uh, Terberg Tractor Malaysia Sinar Berhad yang memiliki pegangan 50% Mind Energy Holding Pty Limited Group sebanyak 50% Menurut MFRS 124 Penedahan mematuhi MFRS 124 Yang menekankan keturusan urus niaga pihak berkaitan Bagi membolehkan pengguna menilai risiko Pemindahan keuntungan dan juga konflik kepentingan Amalan syarikat Syarikat uh, Samdabi telah melaporkan urus niaga dengan terperinci contohnya penerimaan bayaran balik dari pinjaman daripada Weifang Samdabi Liquid Terminal Co. Limited berjumlah 6 juta yang mana dilaporkan di bawah operasi dihentikan serta merekodkan keuntungan nilai saksama ataupun far value gain sebanyak 15 juta atas pinjaman kepada usaha sama Mine Energy Holding Pty Ltd. selepas pun setuturan semula pinjaman. Menurut MFRS 12 Disclosure of Interests in Others Entities yang hanya mewajibkan pendedahan maklumat kewangan ringkasan bagi joint venture yang material. Amalan syarikat, maklumat mengenai status joint venture material telah didedahkan dalam nota 13 penyata kewangan Samdabi Berhad di mana lembaga pengarah menyatakan bahawa tiada joint venture yang material bagi tahun kewangan berakhir 30 Jun 2024 berikan berikutan pelupusan Ramzi Saim Dabi Health Care Sdn pada tahun semasa. Jadi Sdn Berhad menyediakan penyata kewangan disatukan kerana melibatkan subsidiari, syarikat bersekutu dan usaha sama. Syarikat mematuhi MFRS 10 bagi konsolidasi, MFRS 3 bagi penggabungan perniagaan serta MFRS 128 melalui penggunaan kaedah equity. Selain itu, muhibah diuji untuk rosak nilai mengikut MFRS 136 dan semua urus niaga pihak berkaitan didedahkan selaras dengan MFRS 124. Secara keseluruhan, Pelaporan kewangan Seminda adalah telus dan memberi gambaran yang benar dan saksama bagi tahun berakhir 30 Jun 2024. Sekian, saya, sekian sahaja pada kami. Terima kasih.